Dalam ucapan itu juga, Perdana Menteri mengetengahkan tahap kemajuan laporan matlamat pembangunan Mampan SDG-nya. Beliau berkata tindakan rangsangan ekonomi global masih di tahap tidak stabil. Ia berikutan ketidaktentuan geopolitik, gangguan rantaian bekalan, kenaikan harga komoditi serta kewangan yang mencabar dan menyebabkan hampir 1/3 ketinggalan daripada sasaran. Situasi tersebut, tegasnya, telah meluaskan jurang antara pertumbuhan ekonomi dan pendapatan. Rivalry between the major powers in the Asia Pacific. The contrast lies starkly in the things that matter: food on the table, shelter, access to quality education, healthcare. These factors cry out for drastic systemic reform, a total reset of global institutions that impact our lives. Or else we will continue to face widening inequality, setting apart nations and peoples.